Skandal LCS setara skandal 1MDB. Nama Zainab Muhammad Saleh memang wujud dalam data Paradise Papers Malta Corporate Registry, syarikat Alice Marine Limited yang dimiliki oleh seorang wanita bernama Zainab Muhammad Saleh juga wujud dalam pangkalan data Paradise Papers. Kini nama Zainab Muhammad Saleh muncul dalam laporan audit forensik yang dikeluarkan oleh jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC dan sudah dinyah klasifikasi oleh kerajaan. Perenggan 2.1.5 laporan tersebut menyatakan most of procurements were made through elise marine but there were few accounts in the name of elise marine they were created to impersonate elise marine france so that payments could be made to third party maksudnya Kebanyakan perolehan dibuat melalui Alice Marine tetapi terdapat beberapa akaun atas nama Alice Marine. Alice Marine Limited, Malta dan Alice Marine Labuan dicipta supaya pembayaran boleh dibuat kepada pihak ketiga. Justru apa yang didakwa timbalan Presiden Keadilan Rafizi Ramli sebelum ini adalah benar. Perenggan 2.6.12 laporan yang sama menyatakan bayaran sebanyak 23.37 juta ringgit diselewengkan kepada syarikat palsu menggunakan alamat invoice palsu dan bayaran dilencong ke pihak lain salah sebuah syarikat tersebut dimiliki penama yang sama yang terbabit dalam Alis Marine The entire money released for Alice Marine was suspected to be received by a company registered in Labuan, kata laporan tersebut. Maksudnya, keseluruhan wang yang dikeluarkan untuk Alice Marine disyaki diterima oleh sebuah syarikat yang berdaftar di Labuan. Jadual 2 pada perenggan 2.6.22 yang dikeluarkan oleh Audit Forensik menyatakan potensi kerugian yang ditanggung Bosted Heavy Industries Corporation BHIC ialah 890 juta 224 RM902. Kerugian ini berpunca daripada bayaran dami, tuntutan berganda dan letter of authority LOA atau surat kuat kuasa bertindih. Menurut laporan audit forensik, projek kapal tempur pesisir LCS bernilai RM9 bilion ringgit telah diberikan oleh Kementerian Pertahanan menerusi LOA secara rundingan terus kepada Boston Naval Shipyard BNS untuk enam buah LCS bagi kegunaan tentera laut di Raja Malaysia TLDM pada 16 Disember 2011. Namun kontrak hanya ditandatangani pada 17 Julai 2014 iaitu dua tahun setengah selepas penyerahan LOA bernilai RM9 bilion ringgit itu. Bukti penyelewengan dan salah tadbir urus berkaitan projek tersebut dikumpulkan seawal 2010 kata laporan itu. Laporan audit forensik oleh BHIC setebal 104 muka surat itu didedahkan pada Isnin 22 Ogos malam. Pengauditan meliputi 21 LOA termasuk kerja-kerja tambahan atau perubahan dengan nilai keseluruhan 4.97 bilion ringgit. Dilaporkan 6.08 bilion ringgit telah dibelanjakan. Tetapi tidak ada sebuah kapal LCS pun yang siap walaupun jadual asal menyatakan kapal pertama akan diterima oleh TLDM pada tahun 2019 Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata pembangkang akan menggunakan isu LCS ini sama seperti isu One Malaysia Development Berhad, One MDB Ini kerana kerajaan ketika itu gagal menjelaskan perkara sebenarnya sehingga isu menjadi besar dan rakyat membuat spekulasi sendiri saya minta panggil semua editor akhbar dan media explain kat dia orang apa yang berlaku supaya media boleh membantu kita untuk menyebarkan berita katanya. Maaf cakap yang berhormat Perdana Menteri. Skandal LCS ini sudah setara skandal 1MDB. Malah Perdana Menteri yang menerajui kerajaan ketika kedua skandal berlaku pun orang yang sama iaitu Datuk Seri Najib Razak. Justru ini bukan soal politik. Pembangkang akan menggunakan isu ini. Ini soal pertahanan negara dan keselamatan rakyat yang menjadi keutamaan kepada kita. Tidak kira kita berpegang kepada ideologi politik apa. Ia juga soal ketelusan dalam tadbir urus negara yang diamanahkan oleh rakyat kepada pemimpin-pemimpin politik. Jika kalian sama ada pemimpin politik maupun rakyat biasa benar-benar peduli kepada ke mana hala tuju negara, bacalah laporan jawatan kuasa siasatan tak urus perolehan dan kewangan kerajaan JKS TUPKK yang diperusikan oleh bekas ketua audit negara Tan Sri Amrin Buang. JKS TUPKK ini ditubuhkan untuk menyiasat dan mengenal pasti sekiranya berlaku penyelewengan, salah guna kuasa atau pembaziran keuangan negara dari Mei 2018 hingga April pada 2021 JKS TUPKK telah menyiasat 39 kes di antaranya 26 kes melibatkan Kementerian Pertahanan. Siasatan JKS TUPKK meliputi 9 kementerian dan secara keseluruhan melibatkan bajet kerajaan sebanyak 47 bilion ringgit. Jika kalian baca, kalian akan bertemu dengan kebejatan dan kepincangan yang sebenarnya boleh dielakkan jika pemimpin itu amanah dalam menjunjung tanggungjawabnya terhadap negara dan rakyat. Bolehkah kita percaya lagi kepimpinan daripada parti politik yang berkali-kali tidak menunjukkan komitmen untuk membawa negara ini ke arah sistem pemerintahan yang bersih daripada penyelewengan dan rasuah? Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Cari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.